This is my neighbor. There's a lot of neighbor there. This is my right neighbor. Wah, semua tengah berselit. Atas, eh, pun atas. Atas. Bawah. Neighbor, kiri kanan, semua dengan bersolek. Semua kiri kanan dengan bersolek. Paku belakang. This is my neighbor. There's a lot of neighbor there. This is my right neighbor. Wah, semua tengah bersolek. Atas, eh, pun atas. Atas. Bawah. Neighbor, kiri kanan, semua dengan bersolek. Semua kiri kanan dengan bersolek. Paku belakang. This is my neighbor. There's a lot of neighbor there. This is my right neighbor. Wah, semua tengah bersolek. Atas, eh, pun atas. Atas. Bawah. Neighbor, kiri kanan, semua dengan